Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Okey, uh, kelas rakaman ni dibuat sebab hari ini uh, hari Selasa merupakan cuti umum di Kelantan. Jadi saya buat uh, recording untuk tutorial ni supaya memudahkan pelajar untuk mendapatkan maklumat-maklumat sebab kita tak ada kelas secara uh, bersemuka pada hari ini. Okey, kita terus kepada uh, kelas ni uh, khas untuk uh, tutorial MM22 okay sebab kelas kita pada 8 pagi hari ini tak dapat dibuat. Uh, jadi kalau you guys pernah uh, hadir ke kuliah saya pada hari Ahad, kita ada ceritakan sedikit sedikit berkenaan introduction of this course. Okey you guys boleh dapati semua maklumat berkenaan di dalam uh, e-campus kita, kumpulan lecture, okey. Okay, sebelum tu kita nak fokus kepada uh, project brief. Okey untuk final assessment untuk Uh, continuous assessment kita. Okey, kat sini uh, untuk assignment pertama iaitu vector graphic uh, pelajar kena hantar pada minggu ke-7, okey. Uh, dan ini melibatkan CLO nombor 2 which is to demonstrate the ability to explore creative ideas and cre and create creative digital works, okey. Uh, so ini adalah a uh, information information berkenaan uh, assignment kita kita dah pergi secara ringkas you guys boleh go through dan paling penting kita study evaluation rubric uh, di mana dekat dokumen ini saya akan perhatikan apa kriteria-kriteria yang saya nak ah, ma, bukan yang ini ya eh? evaluation rubric ah, yang ini untuk continuous assessment uh, dan perhatikan uh, bahagian level 5 ni Supaya kita dapat capai apa yang kita nak Untuk dapat markah yang baik untuk assignment infographic Okay so kalau kita tengok Untuk tutorial kita boleh pergi ke my tutorials And then select tutorial anda lah Tutorial anda adalah MM22 uh, Sini digital creative 22 Okay again macam saya cakap dalam uh, uh, kuliah uh, Untuk grup tutorial ni uh the tutorial uh, the tutorial e campus will be used as an announcement and activity information Okay, so kita akan gunakan page tutorial ni hanya untuk information uh, dan juga uh, announcement Okay, apa-apa yang perlu korang buat pada minggu berkenaan Okay, and all the teaching and learning materials document and assignment submission will be on CMT 3162 lecture punya e-campus yang tadilah. So submission semua dokumen-dokumen penting you guys boleh dapatkan di sana. Okey. Uh, jadi untuk minggu ni apa yang korang kena buat buat adalah choose your infographic topic. Okey. Choose your infogra one infographic topic dan cara korang nak choose korang kena, kena pergi kat sini. Pergi ke lecture kita. Di satu template Excel ataupun template Google Sheet yang saya dah sediakan kat sini. Okay, pada minggu pertama kat sini eh, guys. Ha, uh, infographic titles booking. Okay, so you guys tengok dokumen ni. Okay, kat sini ada infographic book, uh, yang telah yang, yang telah dibooking oleh pelajar MM21 kebanyakannya. Okay. ya, uh, yeah, correct. Uh, so, MM22, saya nak anda booking sekarang. Okay, booking mana-mana tajuk yang awak nak. Dan make sure tidak ada clash. Okay, sekiranya uh, ada clash, saya akan minta orang yang nombor dua booking untuk nombor dua dan ketiga ke ataslah yang booking untuk ubah tajuk. Okay, again pemilihan tajuk kita adalah berdasarkan uh, dalam projek brief saya dah tulis uh, tangible heritage iaitu tradisi nampak. Okay, seperti uh, alat-alatan tradisional makanan tradisional, pakaian tradisional, okey, rumah uh, binaan, okey, tapak-tapak warisan, okey, itu adalah tangible heritage. Okey. Tema kedua, you guys boleh pilih adalah intangible heritage which is which are uh, tradisi lisan, okey, oral uh, tradisi, oral tradition, okey, benda-benda yang di uh, di di Diceritakan secara tradisi, okay, secara lisan, okay, uh, juga objek-objek uh, macam uh, intangible macam uh, falsafah baju melayu, okay, baju melayu tu tangible heritage, tapi falsafah baju melayu di sebalik baju melayu tu, uh, ia intangible heritage. Uh, mungkin kalau nak ceritakan di sebalik falsafah baju melayu, okay, um, oral tradition juga seperti folklore, folklore, okay, uh, folk tale, cerita rakyat, cerita. Uh, cerita-cerita dulu-dulu, cerita legenda, okey. Uh, apa-apa cerita-cerita warisan yang kau orang boleh guna uh, termasuk sajak, okey. Uh, termasuk syair eh, uh, yang kau orang boleh ceritakan di dalam infografik nanti, okey. So to intangible heritage. Lagu-lagu, lagu-lagu tradisional pun adalah intangible heritage, okey. Uh, okey, so tema ketiga adalah historical event, Okay di Malaysia okay, historical event di Malaysia iaitu event-event ataupun um, uh, apa peristiwa yang pernah berlaku di Malaysia okay, suatu ketika dahulu ok uh, so boleh pilih mana-mana peristiwa contoh yang paling obvious contohnya macam kemerdekaan tanah Melayu ke uh, penubuhan persatuan uh, apa persekutuan uh, Malaysia ke, uh, persekutuan tanah Melayu ke uh, penubuhan Malaysia ke okay, so PRU 18 ke contoh okey contoh eh so apa-apa uh, uh, apa historical event yang pernah berlaku di Malaysia contoh macam lima, uh, tragedi 13 Mei okey uh, so boleh ceritakan okey uh, make sure kalau korang pilih tema historical event ni uh, make sure korang nyatakan uh, ini adalah berdasarkan historical event yang betul bukan berdasarkan folklore. Folklore tu tema yang kedua. Eh? So pilih salah satu lah daripada tiga tema tu. Okay? So for example, saya ambil contoh ada pelajar dah pilih uh, makanan tradisional Kelantan kan. Uh, maknanya makanan-makanan uh, utama dia buat nasi kerabu, nasi dagang kan. So kat sini uh, makanan tradisional Kelantan secara general telah dipilih. Tapi secara spesifik korang boleh pilih juga. Contoh lah nak buat spesifik untuk laksam. Okay, laksam. Okay. Di Kelantan uh, So infografik anda hanya fokus pada laksam pun boleh okey nak pilih tajuk yang spesifik atau general mana-mana boleh okey ha, contoh lain kalau ada uh, pelajar dah pilih wow okey wow traditional contoh okey so wow kan ada banyak wow kucing wow bulan kan so wow uh, ni uh, adalah tajuk general tiba-tiba uh, ada pelajar yang kedua nak buat spesifik untuk wow bulan ha, boleh juga okey teruskan tak ada masalah okey ha, so Infografik ni korang kena buat dan pilih kat sini eh. Okay. Berbalik kepada step kedua. Okay. Step kedua. Book the topic in the Google Sheet. Okay. Yang ni yang uh, step kedua yang kita buat. And make sure your topic does not overlap with your friends. Uh, from you. From your and other tutorials. Okay. And then start the information collection process. Okay. Uh, selepas korang dapat maklumat ni. Korang dapatkan uh, sebanyak mungkin inspirasi dan juga maklumat uh, yang ada uh, bolehlah buat uh, penyelidikan dengan baik. Okay, contoh bila dah pilih tajuk wabulan, you guys akan perlu kumpul maklumat tentang wabulan dari semua sumber. Kemudian saya akan minta pelajar untuk rujuk tiga orang pakar di fakulti kita sebagai rujukan. okey sebagai uh, sub, diorang adalah saya lantik sebagai Subject matter expert korang kena dapatkan borang nanti saya akan sediakan borang maklumat tu korang kena isi dalam borang tu dan di approve oleh pakar okey mereka adalah Dr Suraya ah daripada daripada bidang warisan budaya Dr Daeng daripada warisan budaya dan juga Dr Nordiana Abdul Jabar okey Dr Nordiana Uh, dia daripada bidang kesusastraan kesusah warisan okey uh, so kita akan ada tiga pakar yang akan menilai anda punya credibility of the information Okay, uh, sebelum kita jadikan dia uh, infografik yang betul okey uh, so let's say katakanlah pelajar dah pilih wah bulan uh, start buat rujuk uh, uh, apa ah uh, start kumpul maklumat tentang wah bulan kemudian Uh, nanti kita akan buat sesi uh, untuk dapatkan kebenaran ataupun konsensus uh, lah okay, daripada pakar. Okay. So kat sini saya ada sediakan uh, beberapa contoh tempat yang bagus untuk korang cari infografik. Okay, antaranya adalah website uh, Dribbble ni. Okay uh, Dribble ni korang boleh sign in guna Google ataupun Facebook Saya rasa boleh sign in guna Google kot eh? Uh, sign in Dan kat sini boleh cari macam-macam tentang infografik lah Korang boleh type je infografik uh, Dia dia ada sediakan macam portfolio untuk artis-artis yang pernah ada lah yang buat kat sini Contoh kita ambil seorang artis daripada Chris Van Royen okay, Ini adalah contoh infografik dia kalau kita scroll down ke bawah, kita dapat tengok koleksi infografik yang dia buat uh, dan ya yeah, kita boleh ambil dia sebagai inspiration lah. Okay, dan banyak lagi. Kemudian you guys boleh rujuk juga kepada Pinterest. Okay, saya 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 tunjuk yang saya selalu rujuk eh. Well, kalau ada info kalau ada uh, website lain boleh je gunakan tak ada masalah. There are thousands or maybe banyaklah website yang ada di internet untuk korang jadikan rujukan. Ah uh, contohnya macam Behance, okay, portfolio online uh, ataupun um, Uh, even uh, macam social media pun ada yang spesifik untuk infografik dan sebagainya okey uh, so boleh cari kat situ uh, so ni contoh daripada Pinterest uh, obviously Pinterest ni ramai pelajar tahulah cara nak guna dan cari inspirasi kat sini uh, so boleh masuk kat sini dan boleh type infografik dan insya-Allah kita akan keluar infografik punya uh, apa uh, information Okay. Um, and then ada satu lagi website dia panggil Cool Infographics. Ha, ini lama eh. satu website yang lama dia antara website yang pioneer lah uh, yang memaparkan infografik infografik uh, hebat. Okay. Sebelum kewujudan uh, Pinterest apa semua tu lagi. Okay. Uh, kat sini you guys boleh search ada dekat, uh, masuk uh, tak perlu sign in kat sini ya eh. boleh view je boleh masuk and then boleh search for infographic books tools or whatever information yang penting lah so boleh search kat infographic. And boleh search, uh, let's say um, coffee, okay? Mungkin korang nak search tentang coffee, okay? Hit enter, and dia akan carikan infografik, infografik berkenaan coffee, okay? Uh, well, uh, untuk ob, uh, objek warisan uh, kita warisan Malaysia, especially kita kekurangan infografik lagi. Uh, jadi korang tak dapat cari maklumat yang tepat kat sini lah. Tapi inspirasi design dia. Uh, mereka bentuk uh, dan juga style yang digunakan dalam infografik tersebut, korang boleh rujuk. Okay, uh, so uh, kita boleh jadikan dia sebagai inspirasi untuk membangunkan kita punya infografik. Okay, so that's it. Uh, tugas anda MM22 untuk minggu pertama. Well, kalau ada pelajar MM21 yang tengok video ni pun boleh digunakan uh, untuk dimanfaatkan. Okay, jadi saya akan share uh, attendance untuk MM22 untuk minggu ni uh, maaf kita tak boleh buat secara uh, bersemuka disebabkan hari ni uh, cuti okey skill uh, ini attendance untuk MM22 boleh post the video untuk scan okey sekiranya ada pelajar daripada MM21 yang tengok uh, video ni saya share juga attendance untuk MM21 ya eh. Okay guys, thank you very much. All the best. Uh, minggu depan kita akan jumpa secara online juga. Berdasarkan perkeliling kita akan berada kelas akan ada kelas secara online uh, selama 3 uh, minggu yang pertama. Well, I wish you guys all the best and good luck for this week's punya activity and I'll see you around. Okay, Bye guys. Assalamualaikum. Selamat berpuasa.